Bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan kesihatan, klinik komuniti Saujana utama di Sungai Buloh perlu penambahbaikan. Akui Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin, perkhidmatan klinik komuniti sangat penting bagi masyarakat setempat. Sebenarnya klinik komuniti kita tidak ada kemudahan untuk ibu dan anak. Dan ini antara klinik komuniti yang sediakan perkhidmatan ibu dan anak. Tetapi jelas kalau kita lihat di sini, dia punya ruang yang telah disediakan tidak mencukupi. Klinik ini ditubuhkan sebagai klinik Satu Malaysia pada satu ketika dahulu dan dijenamakan semula sebagai klinik komuniti. Dan klinik komuniti ini sebenarnya tujuannya ditubuhkan bukanlah untuk perkhidmatan ibu dan anak. Tetapi jelas di sini, di Saujana Utama ini, bahawa memang ada keperluan.